Terpulang kepada Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi untuk terus bercuti daripada jawatannya sebagai Presiden UMNO atau sebaliknya. Bagi pengerusi Jemaah Penasihan UMNO Tengku Razali Hamzah, Ahmad Zahid dipilih secara demokratik sebagai Presiden Parti dan tiada siapa yang boleh menghalang beliau jika beliau mahu kembali menjalankan tugasnya sebagai Presiden. Itu pandangan orang yang mengeluarkan pandangan itu. Tetapi dia dipilih dalam pemilihan demokratik kiranya sebagai Presiden Parti. Dan dia dikenaki bertugas sepanjang tempoh yang dia diangkat sebagai Presiden, iaitu 3 tahun. Dan dalam perlembagaan parti pun tidak ada peruntukan yang mengatakan seseorang yang diangkat ataupun dipilih untuk memegang sebarang jawatan boleh bercuti. Tidak ada peruntukan untuk bercuti. Maknanya terpulang kepada dia lah. Terpulang kepada dia. Tengku Razali ditemui pada sambutan Hari Ulang Tahun UMNO ke-73, peringkat bahagian Gua Musang. Sebelum ini, Ahmad Zahid Hamidi dilapor masih berteka-teki berhubung tempoh cutinya sebagai Presiden UMNO selain sekadar memaklumkan akan menamatkan tempoh itu sehingga tiba masa sesuai. Ahmad Zahid yang juga bekas timbalan Perdana Menteri mengumumkan bercuti daripada jawatan Presiden UMNO dan menyerahkan tugas itu kepada timbalan Presiden Datuk Seri Muhammad Hassan. Kedudukan Zahid juga dibimbangi semakin goyah gara-gara cadangan beberapa pemimpin UMNO yang mahu mana-mana ahlinya yang terparit dengan dakwaan mahkamah untuk digugurkan jawatan. Sehingga 20 Februari lalu, Ahmad Zahid berdepan 47 pertuduhan membabitkan 12 tuduhan pecah amanah, 8 pertuduhan rasuah dan 27 pertuduhan pengubahan wang haram.